Ada yang terkena ke? Ada yang terkena duit ke? Langsung. Ha? Tapi dia rasa dekat Malaysia je. Ya. Yeah. Kenapa? Ha, rasa lain betul. Rasa guna lain lah. Betul lah. Kat Malaysia kena? Maksudnya sebab duit yang dalam PSA masih. Ha. Weh, rasa lain. Oh, betul rasa lain eh? Rasa lain. Dia langsung.